tentulah kadang-kadang tapi ada juga kadang-kadang suara, suara saya yeah. yang banyak bercakap tu kadang-kadang tak terlibat pun tak ada ruh dia cakap aa, banyak aa, dia dia kata <laughs> buat undi semua uh, pesta bukunya unik dia bukan macam orang kata buat macam BKL jual bazar ramadan mm. saya nak banding bezakan eh jual bazar ramadan ni seorang boleh beli satu ruh mm. tapi kita saya kat buku ada kapasiti yang berbeza. Yeah. Undian terbuka tak akan menyelesaikan banyak masalah. Yeah. Jadi kita tak boleh nak patah balik kepada perkara tersebut. Itu mm. antara perkara yang dibuat sebab tu janji saya sewaktu dialog tu adalah kita akan membuat restructuring, mm. reallocation and restructuring mm. dan itu yang kita berjaya lakukan mm -hmm. dan alhamdulillah saya fikir 98% bersetuju. Mhm. Uh -huh. Mungkin 2% tak bersetuju tapi kami akhirnya bersetuju untuk tidak bersetuju. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pelayar-pelayar YouTube Tanah Berdaulat TV? Apa khabar para penonton Astro Awani? Tuan-tuan dan puan-puan, seperti biasa tiap-tiap tahun, kita ada satu uh, pesta yang sangat dinantikan oleh rakyat Malaysia, iaitu Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur. Di mana setiap tahun yang mencatatkan kehadiran yang sangat-sangat luar biasa, termasuklah yang terbaru-baru-baru ini. Baik, tuan-tuan. Untuk bercakap mengenai pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur ini, tidak sah kalau kita tidak bawa pengurusi-pengurusnya sendiri. Iaitu Encik Muhammad Khair Ngadiron. Apa khabar Encik Khair? Alhamdulillah. Terima kasih, kasih kerana sudi hadir. Terima kasih kerana sudi jumpa. Hai, mesti. Kenapa kita membawa Encik Khair Ngadiron? Kerana tuan-tuan dan perempuan, kita selama ini bila pergi ke pesta buku, kita melihat jumlah apa, pembaca yang ramai, sesak dan sebagainya. Sudah tentu ada insan-insan di belakang tabik Dan kita, sebab itu malam ini kita sangat bertuah kerana kami nak tahu apa cerita di sebalik Hirup-pekuk Pesta Buku Antara Bangsa Kuala Lumpur ini Baik Cik K, mungkin soalan pertama Cik K uh, Bagaimana Cik K melihat Pesta Buku itu sendiri Untuk menyokong pembangunan uh, literasi di Malaysia ini Silakan Cik K uh, Sebenarnya Ya yeah. Uh, saya mewakili Majlis buku Kebangsaan Malaysia okay. yang mengendalikan Pesta Perkuan Kebangsaan Kompu bersama hmm. dengan Dewan Indasi Perbukuan Negara okay. Persatuan Semua dan juga agensi-agensi kerajaan yang berkaitan dengan buku kita uh, tugas utama MBKM ni ada dua okay. pertama menggalakkan rakyat Malaysia membaca hmm. yang kedua memperkaskan Indasi Perbukuan okay. jadi Pesta Buku ini adalah ruang dan tem tempat di mana kedua-dua matlamat itu boleh dicapai. Jadi pesta buku ini menjadi ruang dan tempat yang mana kita mahu rakyat bisa membaca. Mm -hmm. Yang kedua dalam masa sama juga industri buku boleh diimarahkan. Terima kasih. Acik, ini saat -saat saya nak tanya satu benda. Cik tak tahu tak tentu penganjur. Dan Cik K selalu selaku pengurusi pengelola. Nak. Cik tak tahu kau boleh <coughs> lebih ramai. Lebih ramai. Lebih ramai yang datang ke pesta buku ni Agak-agak apa langkah yang uh, diambil oleh uh, jawatan kuasa Untuk memastikan bahawa setiap tahun Mesti akan bertambah uh, pembaca uh, yang hadir Dia macam ni Aha. Matamak kami bukan nak lebih ramai orang okay. Matamak kami adalah untuk melahirkan generasi yang sukakan buku hmm. Jumlah ramai bukannya jadi tanda kepada kejayaan pesta buku ramai saja tapi kalau orang baca tak tak ramai tak best juga. Ramai saja kalau buku tidak dijual tak best juga. Yeah. Jadi kita kena pastikan bahawa dia kena kita kena ada imbangan antara jumlah yang datang dan juga jumlah yang datang itu adalah pembeli yang berkualiti. Yeah, betul. Maksudnya dia datang dan beli buku, bukan datang nak berpesta-pesta saja. Itu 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 matlamat kita yang paling utama. Kalau orang bertambah, itu bonus. Strategi kami lebih kepada untuk memastikan bahawa uh, jualan buku ini dapat disampaikan. Sebab tu dalam pesta buku ini, orang kata kenapa buat kat KL je? Hmm. Macam mana orang kat kampung saya, Kota Tinggi. Hmm. Orang kat Gua Musang. Orang kat Sabah, Sarawak. Sebab tu... Uh, dalam tiga tahun kebelakangan ini, pesta buku kita ini, kita buat secara hybrid. Pesta buku fizikal ada di Kuala Lumpur, uh -huh. tapi dalam masa yang sama kita ada pesta buku dalam talian. Okay. Ada dua platform yang menjual buku, sama seperti yang kita jual di PBAKL, untuk memastikan seluruh masyarakat Malaysia uh, beli buku. Yeah. Jadi datang tak datang KL tak penting. Yeah. Yang penting beli buku. Ah, ha, ini saya kalau nak tengok statistik ni saya baca sendiri tentu ada perempuan kalau ikut lah kalau ikut di sini pada tahun uh, tahun ni lah yang baru-baru ni uh, PBAKL berjaya menarik 1.8 juta pengunjung melibatkan 231 syarikat dan 976 reruai. Oh, ini satu statistik yang hebat ini Uh, agak, agak apakah jangka, jangkaan dan perancangan penganjur untuk PBKL 2025 pula? Ah, ni dia. Okay. Tahu juga ni. Uh, 2025 hmm. sebenarnya ada orang tanya saya apa istimewanya PBKL yang lepas. Saya lebih suka kata kita suka istiqamah. Konsisten. Ya, kita tak perlu jadi lebih besar. Tapi kalau kita boleh konsisten, apa yang kita buat sekarang dia akan menjadi lebih baik. Cuma untuk tahun ini Tak tahulah sama ada Sudah sahil tengok ke tak ada kontroversi sikit yeah, yeah, yeah. <coughs> Sebelum ni Jadi untuk mengurangkan kontroversi ini yeah. Kami telah Bersetuju untuk adakan jawatan kos khas Pemilihan ruai yang melibatkan Semua persatuan Agensi perbukuan Dan tiga wakil pempamik Yang akan kita pilih untuk melihat Tahun depan kita nak macam mana Hmm. macam mana nak pilih leluai, berapa banyak nak jual itu semua akan dibincangkan oleh jabatan kuasa khas ini. Hmm. Cik K, satu benda yang kita tak boleh <laughs> nak tolaklah. Walimah apa pun peranan kerajaan ni penting. Ha walaupun orang <laughs> kata kita ni menguruskan majlis buku, menguruskan apa semua tetapi peranan kerajaan tu sangat signifikan dalam penganjuran pesta sebegini. Boleh komen sikit cik. Yang ni saya saya saya, <coughs> saya saya, saya, memang tabik pada yeah. kerajaan Madani sekarang ini. Yeah. Sebab saya fikir uh, kita berada dalam ruang lingkup yang mana kerajaan memberi dokongan sepenuhnya. Tapi jangan salah sangka. Hmm. Pesta buku ini dikendalikan secara komersial. Oh, okay. Kita tak, tak ada dana kerajaan okay. untuk mengajukan pesta buku. Jadi pesta buku ini diwujudkan dengan dana pempame-pempame yang membayar relai. Hmm. Jadi kita melihat bahawa ini, tapi kerajaan memberikan sokongan dari sudut uh, kedatangan pemimpin. Hmm. Okay. Uh, sebenarnya sebelum-sebelum ni yeah. tak ada pun PM datang untuk menghadirkan pesta buku kecuali tiga tahun kebelakangan ini. Yeah. Sebelum ini, tak. Sebelum ya. ini biasanya Menteri Pendidikan yang akan melancarkan uh -huh. Tapi dah tiga tahun ini Perdana Menteri datang Dan kita melihat bahawa ini kesungguhan pihak kerajaan Untuk memastikan pesta buku ini berjalan dengan baik uh -huh. Malah kita melihat banyak Menteri-Menteri yang datang Memastikan agensi-agensi mereka Kementerian Agama contohnya uh, Ada satu pavilion khas untuk semua agensi uh, agama Untuk uh, menjual buku di situ uh -huh. Ini sokongan yang diberikan oleh kerajaan dan kita merasakan bahawa apa yang dilakukan oleh pihak kerajaan ini membantu industri perbukuan di samping. Hmm. Kalau nak tanya satu soal apa pengumuman PM nantilah. Saya mesti nak tanya. Ha. Sebab kalau tak silap saya, bau-bau <coughs> ha. ni -bau masa PM ada merasmikan PBKL, dia ada umumkan orang kata apa, baca buku. ah ha. jadi mungkin ada yang tahu, mungkin ramai yang tak tahu. Cik Kis, silakan. Apa yang PM umumkan tu sebenarnya? Saya fikir ini adalah sokongan daripada kerajaan yang paling tinggi hmm. sepanjang penglibatan saya dalam Pesta Buku mulai 2008 sehinggalah sekarang uh, uh, saya terlibat dalam Pesta Buku hmm. cuma pengurusi pengelola ini baru 3 tahun. Yeah. Inilah waktunya bila Perdana Menteri kita mengumumkan voucher buku yang pertama kali diberikan kepada pelajar sekolah rendah sekolah menengah. Hmm. Sebelum ini voucher buku hanya diberikan kepada pelajar-pelajar uh, IPT. Tapi tahun ini PM kita hmm. Datuk Seri Anwar Ibrahim atas permintaan semua uh, uh, pemain industri, hmm. saya wakil yang bercakap, yeah. kita minta kat PM kalau boleh bagilah voucher buku kita. Dan pertama kali dalam sejarah, PM mengumumkan pelajar tahun 4 sekolah 456 dapat voucher buku RM50 dan pelajar sekolah menengah hinggalah IPT dapat voucher RM100. Jumlahnya Saudara Sari ya yeah. 400 juta. Dan bayangkan dan lebih menarik lagi ialah Pian kata hari ini saya umum esok nak kena jalan. Hmm. Dan dalam masa 21 jam selepas pengumuman dia pukul 2 petang voucher yang pertama telah ditebus. Hmm. Ini sebenarnya satu sejarah yang kita boleh katakan keajaiban 21 jam. Hmm. Tak pernah ada satu polisi yang kajian buat dengan pengumuman uh, secara tiba-tiba. Yeah. Dalam masa 21 jam voucher pertama telah ditebus. Hmm. Dan saya fikir ini adalah satu pertama kami industri buku ini mengucapkan terima kasih kepada PMX. Ya Dan menteri kita yang peka dan Menyayangi industri ini. Yang kedua ialah industri buku ini sebenarnya tahun ini sangat-sangat beruntung Dapat injection outside money. Maksudnya duit itu tidak dibudget. Ada tiba-tiba dan uh, saya berjumpa dengan Puan Ainul Muhammad selepas 2-3 uh, hari lepas Pesta Buku. Dia kata, Hair apa yang kita semua buat ni, nikmatnya adalah kepada penulis, kepada illustrator, kepada pengilang, yeah. kepada pencetak, Betul. penjual kertas Semua orang akan dapat nikmat sepanjang tahun ini hmm. Dan ini adalah satu uh, saya fikir langkah luar biasa PM kita ada keberanian, jadi kami mewakili industri buku nak ucapkan terima kasih kepada PM hmm. Sebab tak pernah berlaku begini okay. Tak pernah ada jumlah 400 juta untuk industri buku dalam bentuk voucher mm -hmm. Dan kali ini Voucher kita telus bersasar mm -hmm. Sebab Dia kena Orang hanya boleh beli buku je mm. Sebab dia melalui dalam talian mm. Dia pilih buku dan Itu ah, tu nak, nak sentuh sikit Sebelum kita berhenti rehat ni Mekanism dia mungkin mm. Ada ibu bapa yang tak faham mm. lagi Ini macam mana nak tebus Macam mana apa macam mana baca, ah, okay? Pelajar sekolah mudah okay. ah, Semua pelajar sekolah ni Dia ada del delima okay. Delima ID Okay. Masukkan pergi Delima ID okay. Masukkan uh -huh. Lepas ke de Delima tu Dia akan dibawa ke uh, Platform Kota Buku Digital Malaysia oh, okay. Di platform tersebutlah Mereka boleh memilih hmm. Sudah saya bayangkan hmm. eh uh -huh. Sebelum ni hmm. uh, Sebelum uh, pelancaran voucher tu yeah. Jumlah buku dalam platform tu Lebih kurang 19,000 jodoh okay. uh, Dan jumlah uh, penjual Lebih kurang 100 penjual mm -hmm. Sekarang ini Dah ada lebih 200 ribu judul buku hmm. dan lebih 600 penjual dalam platform tersebut. Alhamdulillah. Ini sebenarnya hmm. satu usaha kita untuk mendemokrasikan akses perbukuan. Okay. Supaya semua rakyat pelajar-pelajar uh, kita boleh beli buku. Hmm. Dan saya fikir ini adalah satu perkara yang luar biasa dan kami dari industri perbukuan mengucapkan terima kasih kepada kerajaan okay. yang sebenarnya memberi dokongan yang tidak berbelah, berbelah bagi dalam hal ini terbaik. Tuan-tuan dan puan kita akan berehat, kita akan kembali selepas ini. Tuan-tuan kita kembali sekali lagi bersama pengerusi pengelola pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur iaitu Cik uh, Muhammad Khair Ngadirun yang saya anggap sebagai bapa perbukuan Malaysia. Ha, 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 ha. Dan oh, sebagai, besar sangat tu. Sebagai bapa perbukuan Malaysia, ha, sebagai orang yang bertanggungjawab orang nombor satu sudah tentu bukan satu kerja yang mudah. Tadi kalau kita tengok awal-awal <coughs> tadi tu Ah cik K ada begitu ada jugalah PBKL ni terpalit dengan kontroversi. Kita pun tak tahulah apa sangat kontroversi tu tapi sebagai orang uh, orang luar uh, kami difahamkan antara rungutan terbesar adalah kononnya ha uh, PBKL ni hanya mengutamakan penepek-penepek besar katanya. Ah uh, penepek-penepek kecil ni dianaktirikan tirikan. Ha, itu yang kita dengar. Sebelum kita pergi yang lebih jauh, mungkin Cik K boleh jawab dulu Cik K soalan tu. Dia begini. Uh, peraturan dalam pesta buku dari dulu, okay. kita benarkan mana-mana syarikat yang membeli 10 reluai ke atas, uh -huh. dia boleh pilih tempat. Oh, itu yang pertama. Okay. Ha, uh, yang kurang daripada 10, uh -huh. akan ada undian tempat mana dia boleh dia akan dapat Itu itu peraturan yang memang dah lama hmm. Dah lama mesti ada Cuma tahun ni saya nak jelaskan Tahun-tahun sebelum ini Pesta buku ni sudah serail Dah nak dua minggu uh, Pesta buku pun Ada reruai yang tak terjual hmm. So selalulah berlaku Kadang-kadang uh, orang minta reruai uh, Awal hmm. Tapi bila kita kendalikan pesta buku ni Saya nak sebut satu benda Pesta buku kita ni harganya 37501. Untuk 10 hari, 10 pagi, 10 malam hanya 3750. Mana nak cari pesta yang macam tu? Pesta-pesta hmm. yang lain, 3 hari 4 malam pun 6000, 7000. Kita 3750. Hmm. Maksudnya apa? Kita nak bantu semua orang. Yang kecil pun boleh. Hmm. Kita boleh je letak harga yang tinggi. Kalau kita kata tak bantu yang kecil, hmm. kita letaklah harga tinggi. Hmm. Kan? Kalau harga tinggi 6000 saya ingat semua orang syarikat besar boleh, syarikat kecil tak boleh. Tak. Hmm. Kita tak nak harga sama. Satu ruai 3750 Tapi memandangkan hmm. tahun lepas sambutan hebat, hmm. kita pun tak jangkakan. Pembukaan, cerita sebenarnya begini. Pembukaan ruai 15 hari bulan Disember. Okay. Tapi dulu-dulu pun dah biasa berlaku ialah, ada pihak yang akan tanya dia book awal 13 hmm. 14 hari bulan ni dah dah hmm. dah sediakan tempat yang hmm. menjadi amalan sebelum ni. Tahun ni pun perkara sebut berlaku. Albert lakinya. Ah ha, ha. uh, tak libat juga aha. tapi itu itu yang berlaku. Okay. Jadi tahun ni berlaku tapi ha. sambutan tahun ni luar biasa. Oh. Bila 15 hari bulan dibuka orang tengok ada juga tempat yang telah telah uh, ditempah hmm. maka itulah Uh, ada kebimbangan dalam kalangan pempamer yang mengatakan kita tidak telus. Hmm. Ada hmm. kebimbangan mengatakan ini mesti ada tangan-tangan raib. Yeah, yeah, yeah. Kita katakan tak. Hmm. Sebab tu bila ada controversy tersebut kita adakan satu dialog terbuka dengan pempamer. Mm -hmm. Saya berada di dialog tersebut. Mm -hmm. Menteri pun datang. Menteri datang, pun, pun ada. datang. Ah nak belakang. punya nak tunjuk ketelusan tu. tu. Jadi tak ada masalah. Tak ada masalah. Ah ter ha. teruk saya kena belasah <laughs> betul. Okey, hmm. macam-macam tapi <coughs> tapi <coughs> Kita kata begini, <coughs> kalau kita ada kelemahan kita minta maaf. Yeah. Tapi kita janjikan bahawa akan datang kita akan perbaiki kelemahan tersebut. Mm. Kita tidak sempurna tapi untuk sebuah organisasi yang sangat bergantung pada jualan, jualan renewal. Siapa yang nak beli kita berilah. Sebab hmm. itu akan memudahkan proses kita. Hmm. Kalau tak, kalau tak tak terjual, hmm. kita tak ada dana. Hmm. Kalau kita ada dana 2 juta, saya tak ada masalah. maksudnya kita kita okey, kita tak, dana, tak semua adalah bergantung pada jualan renewal. Itu yang berlaku. Tapi alhamdulillah, saya fikir kita mempunyai pemain-pemain industri yang matang. Pihak yang berkepentingan kita bincang. Yeah. Uh, pagi, petang, siang, malam Saya jumpa semua pihak yang yeah. terlibat mm. uh, Akhirnya ada konsesi mm. Yang beli banyak Ada yang memulangkan semula kita minta oh, Itu berlaku oh, okay. Dan ia dapat diselesaikan dengan baik akhirnya mm. Tentulah kadang-kadang Tapi ada juga kadang-kadang suara, suara, -suara yeah. Yang banyak bercakap tu Kadang-kadang tak terlibat pun Tak ada Aa. dari luar Dia cakap Aa. banyak Aa. Dia, dia kata buat undi semua mm. uh, Pesta bukunya unik dia bukan macam orang kata buat macam DBKL jual bazar Ramadan. Hmm. Saya nak banding bezakan eh. Jual bazar Ramadan ni seorang boleh beli satu reruai. Hmm. Tapi kita saya kat buku ada kapasiti yang berbeza. Yeah. Undian terbuka tak akan menyelesaikan banyak masalah. Yeah. Jadi kita tak boleh nak patah balik kepada perkara tersebut. Hmm. Itu antara perkara yang dibuat sebab tu janji saya sewaktu dialog tu adalah kita akan membuat restructuring, mm. reallocation and restructuring mm. dan itu yang kita berjaya lakukan mm -hmm. dan alhamdulillah saya fikir 98% bersetuju. Mm -hmm. Mungkin 2% tak bersetuju tapi kami akhirnya bersetuju untuk tidak bersetuju. Yeah. Selepas keputusan dibuat semua bersetuju dan kalau tak begitu, taklah jadi. Boleh share sikit cik apa yang dimasukkannya, ah. di structuring apa semua tu. Apa? Ah. Okey. Setengah-setengah pihak, ah. bila dia, dia masuk lambat, okay. dia tak dapat tempat yang dia nak. Ah. Ah. Okay. Jadi kita kata, orang yang ada 10 ke atas, yang betul-betul rasa dia teranyanya, kita negotiate dengan pendepik yang besar. Mm -hmm. Yang dah ada tempat tu, boleh tak bagi ruang pada mereka sikit. Mm. Ada yang withdraw, ada yang setuju ambil kat belakang. Mm. Kita buat perbincangan dan yeah. alhamdulillah semua orang bersetuju untuk perbincangan tersebut. Hmm. Cuma permintaan untuk buat pengundian semula tak mungkin berlaku sebab macam saya sebut, ini bukan padang rata sama. Yeah. Ada orang ambil 20, ada orang ambil 15, ada orang ambil 5, ada satu nak undi Betul. macam mana? Dia dia mekanisme yang diminta oleh sebahagian orang yang tak pernah pun terlibat dalam industri buku tersebut secara langsung, tak boleh kita laksanakan sebab dia membezakan antara anggur dan apple. Ya. Yeah. Anggur lain, apple Betul. lain. Uh, ap, anggur apple makan sebiji. Betul. Tapi anggur kita makan banyak baru sama <laughs> uh, kan? <laughs> itu itu perkara yang Ini ada terkenal. juga yang komplain ni tiap-tiap <coughs> kali pesta buku ni macam uh, hiruk pikuk dia sedangkan kami nak tengok kami nak senyap, kami nak ni tapi dengan bunyi <coughs> bising apa lah, itu macam mana nak cari? Kan pesta <laughs> Ada tak pesta yang, yang semestinya? Nama, Nama pun, pun pesta. pesta Jadi saya, Alah. saya, Bapak ni saya tak fikir uh -uh. Satu, saya pernah pergi Beijing tak tahun lepas uh -huh. Beijing International Book Fair Dia uh -huh. tahu tak, dia punya Maghribi jadi guest of honor uh -huh. Dia buat konsert rock Alamak dia punya tu. Saya tengok, yang buat konsert, konsert Yang berbincang perniagaan, berbincang semua berjalan uh -huh. Pada saya, kena ada keterbukaan Uh, yang bising sangat, kurangkan bising. Okay. Tapi perkara-perkara ini adalah perkara yang sebenarnya a good problem. Hmm. A good problem? A good problem. Okay. Sebab <coughs> orang ramai, uh -huh. itu tanda bahawa industri kita berkembang. Uh -huh. Tapi untuk memuaskan hati semua orang, uh -huh. ada orang nak senyap. Uh -huh. Tapi jangan pergi pesta. Kalau pesta uh -huh. ni memang Naulia. Dia nak macam dia pergi library. lepas ni, lepas ni saya teruk kena belasah buat ni. Tapi yalah kan. Library library sekarang pun dah berbeza. Hmm. Labis kan boleh berbincang. library sekarang kan boleh bawa air. Zaman kita mana boleh. Ada budak sudut kanak-kanak. Ada suruh kanak-kanak berlari-lari budak boleh pun. Dulu tak boleh. Satu pensel pun. Ini dunia berubah. Mm Sebab saya saya merasakan bahawa ini ini adalah perkembangan yang kita kena ambil kita kena meraihkan kepelbagaian. Kejayaan sebuah industri ni kalau kita tak tak berkembang mengikut apa yang ada, kita tak kita tak akan tak takkan bergerak ke hadapan. Kalau kita banyak sangat komplain tak bergerak ke hadapan. Tapi yang paling saya suka ialah rata-rata pempame mengucapkan terima kasih. Jualan tahun ni lebih baik daripada jualan tapas. Itu yang paling penting. Yes. Tapi ialah Europiko Pesta saya sentiasa melihat pesta memang begitu yeah, yeah, yeah. Sebab namanya pun pesta Cik K, rata-rata rakyat Malaysia <tell> ni tak adalah <tell> pergi sampai pesta buku luar negara <tell> Paling tinggi pun tak kat Kuala Lumpur, ialah PBKL Jadi mungkin sebagai orang buku, mungkin Cik K dah banyak dah pernah pergi pesta buku di luar negara Macam mana Cik K membandingkan uh, pesta buku kita dengan luar negara? Adakah at par ataupun lebih baik atau macam mana? Dia begini, Aha. kita ni B to C Okey. Business to customer kan. Uh -huh. Jadi bukannya kebanyakan pesta buku antarabangsa kita pergi adalah pesta buku oh, bukan consumer. Oh publisher. Trade. Okay. Keh uh, okay. Kalau trade penganjuran tu trade. dia akan nampak lebih tenang lah. Hmm, kita hmm. memang tak tapi kalau kita pergi besai pun boleh tahan juga. Hmm. Terbuka semua. Hmm. Saya pergi iran dulu pun macam tu juga terbuka dan hmm. saya fikir uh, pesta buku kita lah antara pesta buku yang paling baik. Hmm saya katakan kita jumpa ramai kanak-kanak daripada Indonesia, kanak-kanak yeah, luar. Yeah, yeah, yeah. What you have done to our in, to your industry. Hmm. So many people coming. Cakap putihlah uh sikit. -huh. Ramai orang datang. Yeah. Mereka sangat teruja dengan dengan dengan, dengan apa yang berlaku. Hmm. We should be proud. Kita patut bangga dengan apa yang kita ada sebenarnya. Yeah. Hmm. Sebab tu kadang-kadang orang tanya Uh, tapi kehendak manusia ni pelbagai. Betul lah. Sebab tu kita buat 10 pagi 10 malam. Hmm. Tak nak bising datanglah pukul 8 malam. <laughs> 8 sampai 10 tu. Ya. Yeah. Sunyi. Yeah. Senyap. Kita kena bijaklah. Hmm. Sebab tu kita buat 10 pagi 10 malam dulu. 10 pagi sampai 7 malam. Ya. Yeah. Bukan 10 pagi 10 malam. <laughs> Jadi kalau kita kena bijak. Nak senyap datang pukul 10 sampai pukul 12. Betul. Balik. <laughs> malam pukul 8 lepas maghrib turun balik. <laughs> sunyi. Ini diri. Eh, Okey tu satu hal bab hmm. <laughs> bab ramai hibur peko apa semua dan satu benda yang mula di, mula menjadi buah mulut pengunjung-pengunjung uh, ni apabila konten ataupun kandungan buku yang terjual di PBKL kali ini katanya banyak yang tidak menepati cita rasa budaya tempatan yang low quality yang ada lucah pun ada. Ah, ha, cik Kim, macam mana cik? Saya saya saya, saya fikir macam ni. Aha. Uh, memang ada Kami tak terima Apa-apa aduan sehingga hari ini uh -huh. Kecuali ada soalan parlimen mengenai, mengenai perkara tersebut hmm. Yang adalah diberikan tujuh, tujuh Atau lapan judul yang ada Elemen-elemen yang disebut begitu Ya, ya, ya kita ada ratusan ribuan jodoh buku. Hmm. Kalau tujuh daripada ribuan jodoh tu hmm. tak bolehlah kita. Betul betul. Nak pukul Kan nilai titik osak sebelah. Hmm. Tak patut juga kata macam tu. Itu yang pertama. Yang kedua hmm. ialah hmm. Din buku ni memang kadang-kadang ada unsur-unsur yang macam tu sikit-sikit. Cuma sebagai penganjur kita bukan polis moral. Ya yeah kita bukan ada kuasa untuk menentukan buku apa boleh buku apa tak boleh mm. yang ada KDN mm. kecuali buku itu diharamkan mm -hmm. jangan jual tapi mm. kalau buku itu tidak diharamkan mm. buku itu dijual di kedai buku dan sebagainya yeah. kita tak ada hak betul untuk menghalang penjualan buku tersebut mm. sebab tu kalau ada orang nak komplain bukan kepada kita sebab tu kepada Kementerian dalam negeri bila Kementerian dalam negeri buat keputusan kalau buku itu diharamkan Maka tak boleh jual hmm. Semua buku yang disebutkan tu ada ISBN yeah, yeah, yeah. Memang mengikut tata cara, tata kola buku tersebut hmm. ha, Ini perkara yang, yang patut kita faham hmm. Kita ada, uh, tak ada bidang kuasa ha, You boleh buat buku ni, you tak boleh buat buku ni Itu bukan bidang kuasa kita hmm. Penganjur tak ada hak tak hmm. nak juga nanti kita kena saman kita dah tak ada duit Betul. <laughs> kalau orang sama nak jual oh uh, ini apa otoriti yang ya, kita iya, ada. ini menjawab persoalan <coughs> <dengan> bila ada <coughs> yang kata tak puas hati macam mana buku ni terjual macam cik K bagi tahu tadi kami bukanlah polis moral ha, <coughs> kalau tuan-tuan tak puas hati report kat KDN lah ha, okay. kan eh? okay. yang, okay. yang pasti setiap buku yang terjual di pesta buku ni memang dah ada ASBN tak, dia uh, apa semua Tapi lah, Jangan eh. salah sangka bila saya kata kita bukan plemoral, huh? kita bukan maknanya kita immoral eh. Ah, uh, kan uh, moral lah. <laughs> eh. Cuba kita kita tak ada kuasa. Ah, uh, semua tak ada kuasa. Uh, uh, ada satu benda kan... yang menarik ni Cik K, eh. Uh, kami difahamkan bahawa a uh, 20% daripada keseluruhan a uh, bajet pesta buku ni dia dipuntukkan khusus untuk promosi acara lebih 20. Lebih 20 tak? Boleh boleh explain sikit tak cik? Okey. Kita melihat begini eh. Uh, kita menggunakan orang tanya. Hmm. Macam mana boleh ramai orang? Hmm. Dia tak berlaku secara accident. Hmm. Dia tak kita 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 buat okey. Promosi kita kita gunakan semua saluran media sosial. Kita ada bloggers, kita ada billboard Walaupun hmm. orang kata billboard, sekarang orang dah tak, tak pakai. Hmm. Kita ada billboard. Hmm. Kita ada LED yang besar kat depan uh, KLCC tu. Hmm. Semua kita bayar. Kita ada rakan penyiar rasmi. Hmm. Media Prima, okay. TV Hijrah, Wilayahku, hmm. Radio IKIM. Yeah, yeah, yeah. Semua adalah rakan-rakan kita. Hmm. Itu tidak termasuk kepada usaha-usaha persendirian pempamer. Hmm. Yang kita buat ini, bajetnya lebih 20% jumlah yang kita ada, memang kita peruntukkan untuk uh, promosi. Saya melihat bahawa kejayaan suatu event sangat bergantung pada promosi. Dan dan Encik Salil tahu, sekarang ni kat semua masjid, wilayah dan selangor ada banner. Pesta wow. buku antarabangsa kolom. Jadi itu yang kita lakukan. Uh -huh. Sebab tanpa promosi yang berterusan yang agresif kita takkan ada jumlah yang begitu. Sebelum kita berhenti rehat ni cik. K. Ha ini ada satu soalan yang saya nak tanya juga pada cik K. Bila kita duk terima ni orang kata sesaklah uh, uh, tempat tu terhad nak lalu pun susah dan sebagainya sudah tentu postmortem ni buat agaknya apa yang apa yang apa ni uh, penganjur lakukan untuk menangani aduan mengenai ketidakselesaan fasiliti isu kesesakan semua ni apa yang uh, penganjur okey uh, kita pernah melihat ada tak alternatif lain tempat dan sebagainya tapi kita merasakan bahawa World Trade Center masih tempat terbaik yeah sebab accessibility ada MRT, hotel hmm. berdekatan banyak. Hmm. Dan itu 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 tempat yang paling sesuai dan paling baik, tempat parking yang yang mencukupi. Hmm. Kita pernah buat di Max. Hmm. Sedang dulu, betul? Semua Mungut juga, juga. Uh -huh. uh, tempat tu memang luas tapi hmm. mungkin tak sesuai untuk buku. Panas, nak berjalan, juga. Oh. panas dan sebagainya. Hmm. Jadi saya melihat begini, <coughs> kita ada alternatif. Yeah. Kalau yang tak suka sesak, jangan datang pesta buku duduk kat rumah, tengok handphone, tengok hmm. uh, buka komputer, hmm. beli online. Yeah. Hmm. Uh. Ada! Kita uh. bagi alternatif. Uh. Dia tak akan dapat jumlah buku yang sama hmm. jumlahnya dengan apa yang kita jual di PBKL. Yeah. Alternatif tu ada. Sebab tu kita fikirkan bahawa uh, kita beri ruang sepenuhnya untuk pembaca memilih. Uh -huh. Tapi untuk kata nanti kalau tiba-tiba orang tak ramai, komplain pula. Oh. Oh, tak ramai. Sendu lah kali ni. Oh, oh. sendu. Kek tak buat apa. Ah. Kan. <laughs> Jadi akhirnya, akhirnya <laughs> Shilling tu yeah. sentiasa ada dua muka. Yeah, betul. Kan? Tengok sini macam ni, tengok sini Tuan -tuan, macam ni. Tonton kita akan hari. kembali selepas ini. <tuk> kita kembali sekali lagi bersama Cik Keng dengan ni iaitu pengurusi pengelola pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur satu <laughs> interview yang sangat menarik uh, kita selama ni duk pergi je ya. tak tahu cerita di belakang, belakang dia ini. macam mana tadi kita dah tengok kita dah dengar macam mana Cik Ke uh, bercakap mengenai rumutan how to overcome it uh, bagaimana mereka menguruskan permintaan uh, apa tu penerbit-penerbit buku yang pelbagai ini dan sebagainya So, Encik K, kita masuk ke final round kita kali ini Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur Sudah tentu, setiap, -setiap tahun kita tak dia sama saja Sudah tentu kita nak setiap, setiap tahun ada kelainannya tersendiri Ada keistimewaannya tersendiri Dalam bab ni macam mana Encik? Uh, saya nak tanya saudara-saudara, kenapa orang suka kedai mamak? Oh, cepat. Cepat, Pilihan banyak, sedar Dan tiap-tiap hmm. hari menu dia sama kan? Sama je Tak pernah berubah kan? Kadang-kadang kuah dia pun tempat tu je Haa, ah, ah, ya ah, ah. Tapi orang datang kan? Datang Jadi, tak ah. semestinya kelainan itu bagus Haa ah. Itu saya kata tadi, konsisten <laughs> <laughs> Ramai orang kata, oh, kita ah. kena ada kelainan Kenapa ah. kena ada kelainan kalau ah. itu kecintaan kita? kalau nak lain je masalah balik rumah nak lain dan balik rumah nak lain. Berani? Oi. Ha. Ini ini yang saya saya katakan. Kadang-kadang orang kata kita kena ada kelainan. Apa kepentingan kelainan tersebut? Kalau kelainan itu dari sudut sudut buku yang bermutu, bagus. Kalau kelainan itu dari sudut persemaian yang lebih menarik, bagus. Tapi kita tak boleh berbuat satu hanya kerana kelainan. Yang penting ialah dia kena ada benda yang sama. Takkan tahun ni PM tahun hmm. depan kita tak nak PM lah hmm. kita nak PM lagi kan yeah. sama hmm. Takkan nak lain yeah. kita nak kita nak pemimpin nombor satu datang tiap-tiap tahun yeah. tu konsisten tak tak perlu ada kelainan sebab yeah. tu saya saya melihat permintaan orang terhadap kelainan tu juga patut kita lihat yang kedua tahun depan Syaril yeah. akan oh. jadi saya percaya akan akan lebih lebih wow. Lebih masalah dalam wow. luar. Oh, lebih masalah? Sebab tahun ni mereka kaya. Okay. Penebik-penebik dah banyak buku. Jualan uh, voucher buku dah uh -huh. banyak. Uh -huh. Saya dah cakap orang tu tahu. Uh -huh. lah. uh, semalam kami buat, dua hari lepas kami buat postmortem hari, hari, hari setengah lepas. Hmm. Kami buat postmortem. Kami nak reruai hari ni boleh. Nak booking terus dah. Amboi. Tak start lagi. Punya uh, semangat ni. Punya semangat. Sebab hmm. tu kita kita menubuhkan satu kuasa. Okay. Untuk meneliti perkara ini hmm. Dan mungkin melihat Apa kelainan yang patut ada pada tahun depan hmm. Tapi saya adalah orang yang Suka pada konsistensi okay. Benda yang ada ni kita boleh lakukan Tahun ni contoh yeah. Kita hmm. buat uh, Kelainan tahun ni banding tahun lepas hmm. Kita ada tiga uh, Apa Ruang pentas Tahun lepas satu. Okay. Tahun ini kita ada tiga pentas. Jadi, hmm. itu mungkin perkara yang kita boleh lihat. Tempat-tempat yeah. yang mungkin sendu, yeah. kita buat satu pentas Betul. supaya orang datang. Ha -ha. Itu perkara-perkara yang, yang kita akan perhatikan. Hmm. Kita akan berusaha untuk menambah baik, hmm. memberi keselesaan. Cuma dalam masa sama, imbangan antara kekangan lokasi hmm. dan juga permintaan. Uh, sebab sekarang orang semua nak kat World Trade Center sebab dia dah familiar. Ya betul. Yang kedua senang accessibility. Betul. Jadi melihat ruang lain agak sukar untuk kita pertimbang pada tu hmm. ni. Jadi kalau Encik Saril buat satu lewan yang besar dekat LRT ha. yang menepati 1500 orang dan kita okey. Oh. Yang kedua ialah okay. Untuk memastikan bahawa sewanya hanya 3750. Oh itu pun satu harga ha. ni. Kita hmm. boleh je ke buat kat tempat yang lebih menarik hmm. kalau hmm. sewa 100,000. Hmm kan komplain lagi, yeah. penerbit kecil dia anak tiri, uh -uh. harga ruai mahal. Mm. Sebab tu kita kena pastikan bahawa mm. cuma dalam kehidupan ni kan, tak semua benda kita akan dapat mampu mm. memenuhi permintaan semua orang. Betul. Tapi janji kami mm. sebagai pengelola PBK, kan, mm. kita akan berikan yang terbaik kepada pempamer dan juga pada pengunjung. Mm. Uh, kita membuat sedaya mungkin untuk memastikan sebab tu tahun ni kita buat uh, aplikasi untuk pergi pesta buku nak cari novel mana ada aplikasi. Hmm. Tahun depan kita akan tambah baik itu itu akan kita buat. Hmm. Malah kita sedang merancang untuk penempahan novel pun kita akan menggunakan aplikasi juga. Cik, Cik ada juga saya dengar nama ah. je pesta buku antarabangsa tapi semua buku lokal aja ada juga rumutan saya fikir Aha. orang tu tak datang dan tengok semua tempat. Hmm. Saya tak ada okey apa maksud antarabangsa hmm. buku bahasa Melayu hmm. kalau ada buku bahasa Inggeris, antarabangsa atau tidak hmm. antarabangsa kan itu yeah. bahasa antarabangsa hmm. kita boleh lihat banyak aja buku pelbagai bahasa di situ hmm. yang kedua ialah ada lebih 16 negara terlibat sama hmm, hmm. atau orang hmm. ni mungkin tak pernah pergi ke pesta buku antarabangsa kat luar hmm kat Jerman lah satu dewan. Kalau dia ada lima dewan, satu dewan je yang ada pelbagai bahasa. Hmm. Dewan yang lain bahasa, bahasa dia. dia lah. Bahasa dia. Aha. Kalau kat Beijing sama juga. Aha. Jadi ini masalah. Kadang-kadang hmm. kita mencari hal-hal yang tak patut dibincangkan. Ya, Kenapa nak marah antarabangsa tak antarabangsa? Oh, dia nak oh, kita nak supaya orang yang datang tu ada semua pelbagai bangsa. Hmm. Kita buat pesta kot. Siapa nak datang, datang. Tak nak datang, takkan kita nak paksa kan? Ya, ya, ya. Kita tak boleh. Sebenarnya, pada saya, itulah isu-isu yang saban tahun kemungkinan dikemukakan oleh dua tiga orang yang sama uh -huh. mencari antarabangsa di pesta buku antarabangsa. Uh -huh. Pertama, kenapa awak nak cari? Uh -huh. Kat sini tempat jual buku. Uh -huh. Uh -huh. Carilah bukunya. Yeah. Ada tak buku yang dia nak? Simon Sinek ada, uh -huh. Harry Potter ada. Tak antarabangsa. Uh -huh. Ada kan. Ini masalahnya kadang-kadang. Kadang-kadang masyarakat kita pun pandai juga pandai cari salah orang. Yang yang benda-benda yang, yang, ah, yang tak nak ya. pula puji, nak lah. ah, cari benda-benda eh, ah. ni. Ah. Tak, dia tanya, tak saya fikir, ah. you, you nak antarabangsa macam mana? Ada orang kata antarabangsa ni kena ada, uh, saya nak tanya, ah. kita ada Universiti Islam Antarabangsa, berapa ramai pelajar antarabangsa? Tak ada lah ramai sangat. Ha. Ha. Nak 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 kita katakan eh tukarlah nama kenapa antarabangsa? Hmm. Banyak lagi nama antarabangsa tak hmm. Quest, hmm. tak dipersoalkan. Ya. Yeah, yeah. Tapi ha, itulah. Kadang-kadang hmm. saya bila orang bercakap macam tu saya rasa saya tak komen sebab saya tak fikir itu it worth to be commented. Ya. Cek cek yang selalu cek dengar cek dengarlah apa hmm. yang yang pengunjung ataupun pengepek nak sangat uh, ada di pesta buku ni. Ha, dia, dia macam ni. Ha. Majority hmm. pengepek dia dah selisi dengan apa yang ada. Haih. Sebab tu mereka keep coming, mereka yeah. datang. Uh, ah, tak takkan tak cukup. Ah, uh, ni hmm. betul sampai tak cukup. Tak, ha. Dia macam ni. Uh -huh. Kita buat bisnes ni, hmm. kalau kita pergi aja ke tempat tu maksudnya apa? Ni ada bisnes lah tu. Bisnes lah uh -huh. Dan tahu, dah tiga tahun ni, tiap-tiap tahun mereka kata, lah. Alhamdulillah, uh -huh. lebih baik dari tahun lepas. Okay. Nak tempah awal. Mm -hmm. Dulu, Cik Syahril, saya nak sebut, dulu-dulu lah. Uh -huh. uh, dan bila saya tengok rekod balik dulu, Pesta buku ni, harganya lebih mahal, RM4,500 hingga RM6,000 satu ruai okay. Tapi, orang tak bayar ruai ramai juga. Mm. Kita ada back debt. Oh. Dia saya masuk dulu. So apa yang kita buat sekarang ialah kita rendahkan mm -mm. harga tapi semua orang bayar awal mm -mm. sebab tu kita boleh gunakan duit mm -mm. untuk promosi banyak sikit mm -mm. sebab duit tu dah ada yeah. kalau tak duit tu mungkin atas kertas Dan macam orang buat korban pula ya ha. Ha. <laughs> Itulah ha, kan, ha, okay. <coughs> itu yang kita buat kalau tak ada bisnes, takkan dia orang bubur-bubur masuk. Betul, yeah. iya. Ha. Itu sebab saya kata, kadang-kadang orang, hmm. orang kata industri buku kita merudum. Hmm. Saya dalam industri, dia, dia macam ni lah. Hmm. Ada orang pernah jumpa PM yang dulu. Jumpa PM, dia pun mengadu bahawa industri yang saya bawa ni teruk. PM tu cakap apa tau? Kalau dah teruk, buatlah bisnes lain. Jual lah goreng pisang. Uh, uh. Sebab tu saya kata bila orang kata eh industri kita merudum, kalau industri kita merudum, macam mana 970 ribu tu tak cukup? Ya yeah. Kalau cari industri mana-mana untuk pastikan tempat tu penuh, jumlah 1.8 juta orang datang, ada tak? Mm. Buku masih ada. Yeah. Jadi, setengah orang bila kata industri kita tak berkembang semua. Uh -huh. Orang putih kata iPad tu differ. Ya. Yeah. Saya mohon untuk berbeza pandang. <laughs> Cik K, kita pergi ke soalan <coughs> tadi. Dalam orang kata semuanya tengok digital ni, semua guna handphone dan apa semua, orang kata zaman buku ni dah semakin <coughs> tidak relevan. Sebagai bapa perbuku haji, kan? Eh? Sebagai orang yang uh, terlibat secara langsung dalam dunia perbukuan ni, apa yang Cik kena? Beritahu kepada beritahu masyarakat tentang uh, prospek dan masa depan buku sebenarnya Saya melihat buku akan tetap kekal, sudah seharian yeah. uh, Saya kecil dulu saya baca majalah Bujal Bujal? Salina uh, Ya yeah, betul Dan uh, apa yang buat pun Rizalman baru dia meninggal yeah. uh, Berapa bulan yang lepas uh, Tahu tak buku tu sekarang ni kalau jual berapa yang dulu 50 sen, mm -hmm -hmm. 80 sen, sekarang ni 251 naskah. Weh, kena cari balik ni, ah, minum saya ni. Ah, bagi kat saya. Saya boleh buat. Okay. Okay. Yang saya uh -huh. nak sebutkan begini. Uh -huh. Buku akan kekal. Hmm. Gadget, telefon akan ada. Okay. Generasi muda akan lihat. Nanti orang akan melihat buku sebagai, eh, aku ada buku lah. Hmm. Dia sama juga konsep power gun. Dulu orang kata dah ada TV, ada nak kredit pawagam tutup. Sekarang pawagam macam mana? Ya. Yeah. Masih. Masih hidup, ada. Masih kekal. Oh, cuma orang improve lah. Iyalah. Pawagam kalau dulu RM3.50. Mm. <laughs> Sekarang RM12, RM15. Yeah. Ada yang uh, ada yang cushion boleh bari. Wey, dia macam dia konsepnya uh -huh. berbeza. Sama juga dengan buku. Betul. Buku-buku ni sebab kanak-kanak akan perlukan buku kanak-kanak yang dipegang, ditulis, yeah. diconteng. Dia, dia, dia akan ada kalaupun misal kata apa uh, contoh uh, kita kata kita sekarang semua belajar online hmm. kita masih perlukan buku latihan untuk yeah, menulis perkara-perkara ini akan tetap kekal dan buku akan tetap ada hmm. uh, cuma jumlahnya macam mana kita mungkin berbeza yeah. yang kedua ialah kualiti macam mana bentuk macam mana mungkin berubah tapi buku fizikal akan tetap ada yeah. saya tak fikir ada kemungkinan orang tak baca buku langsung. Hmm. Dia akan ada baca buku, kita akan baca. Yeah. Kita pun akan rasa bau buku macam mana. Hmm. Oh, dia banyak. punya lain macam. Betul. Hmm, sebab tu saya kata hmm. sekarang, sekarang ni, okey, oh, mungkin orang kata oh, buku ni saya kat uh, kedai buku banyak tutup. Betul. Yang tutup-tutup sebab business model dia berbeza. Hmm. Tapi yang buka makin banyak juga. Oh makin banyak Makin ya. banyak. Ah oh, kita je tak tahu. Ah oh, yang oh. ini yang yang independent bookstore. Ya yeah, betul. Lagi banyak. -hmm. Mm. Jadi saya fikir dan saya fikir di Malaysia pun kita dah ada kota buku digital mm. yang ha platform buku saja. -hmm. Mm. Tak ada benda lain dia jual buku je. Boleh hidup. Yeah. Kalau boleh hidup maksudnya buku akan terus wujud. Tuan-tuan dan puan begitulah tadi saya seg segmen yang sangat menarik. Dengan uh, pengurusi, pengurusi pengelola Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur iaitu Encik Muhammad K. Ngadirun Terima kasih sekali lagi Encik K. Ngadirun. Terima kasih Tuan-tuan dan kita jumpa di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2025 Kita nak tengok apa yang dikatakan Adakah ia menjadi kenyataan Jangan lupa ingat seperti mana Kata-kata Encik -kata K. Ngadirun tadi Buku akan tetap relevan sampai bila-bila Sekian wabila Taufiq hidayah. Wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye-bye